Korang ada tak semua ni? Korang ada tak semua ni? Di video kali ni kita nak berfokus pula pada koleksi Ultraman kegemaran saya juga, iaitu Ultraman Mebius. Kenapa saya buatnya tidak konsisten? Kenapa dari 3 tiba-tiba ke Mebius? Sebab mereka lagi sambut anniversary. Apa yang korang nampak kat sini ialah mainan-mainan Ultraman Mebius yang rasa macam senang nak dapatkan kan? Jawapannya salah. Saya akan ceritakan di dalam video ini. Jadi, tonton video ni sampai habis. Pertama kita nak borak tentang Ultraman Mebius dulu. Ya, ini Ultraman Mebius yang rilis di GV03. Dan seperti biasa, untuk GV03 entah kenapa molding kepala dia atau sculpt kepala dia agak aneh. Macam biasa untuk keluaran GV, kita akan dapat benda yang cukup template kat sini, iaitu kita dapat figura dia, ada stand base dan juga stand holder. Sementara untuk aksesori, kita hanya dapat pedang dia saja, iaitu Mebium atau Mebius Brace kalau tak silap, yang ada pedang ni, ataupun dipanggil sebagai Mebium Blade kalau tak silap. Ya, ini saja. Nak dapat Ultraman Mebius ni kat mana sebenarnya? Jujur bagi saya agak terkejut juga sebab senarai mainan yang keluarnya Ultraman Mebius cukup sedikit Antaranya, ya, memang ada kat GV03. Cuma nak dapatnya sekarang cukup susah Sebabnya apa? Sebab GV3 merupakan volume milik Blokis yang cukup laris di pasaran. Bahkan sebelum saya mula review tentang Blokis Ultraman lagi. Jadi kalau korang cari di mana-mana kedai-kedai online, kemungkinan besar sold out. Kalau jumpa pun, belum tentu korang dapat Ultraman Mebius. Yang kedua iaitu Honor version, iaitu Ultraman Mebius dengan Ultraman Hikari kalau tak silap. Yang bagus tentang Honor version tu dari segi kualiti mainan terutamanya di bahagian stiker. Jadi buat korang yang nak tahu, daripada Blokis GV1 sampai 16, diorang ni mempunyai mainan yang kurangnya di bahagian stiker. Ya, belakang dia memang kosong. Buat yang dah ada Honor version mungkin boleh relate lah dengan benda ni, sebab kalau korang tengok belakang, berbeza jauh dengan GV3 Ultraman Mebius. Last but not least, ada di dual version, iaitu kotak dia yang ni, yang dia bersama dengan Zeton lah. Cuma kat sini ada nama lain iaitu CCV. Bukan Classic Collection version, tetapi Classic Couple version. Saya tak pasti. Nah, yang bagusnya untuk itu, dari segi artikulasi dan juga aksesori jauh lebih banyak. Korang dapat miniature, diorama dan juga aksesori yang lumayan banyak dibandingkan ni. Cuma untuk Honor version dan dual version, kedua-duanya susah nak dapatkan. Mungkin sebab pengaruh dari GV03 blind box Sebabkan GV3 dah susah nak dapat, orang nak cari Mebius pun susah. Ya, alhasil carinya dari Honor version dan dual version. Kita belum sampai ke akhir video, tapi ini antara figura yang cukup rare untuk korang yang kumpul Blokis Ultraman iaitu ini dia. Bang, ni Ultraman Mebius biasa kan? Banyak lah kau. Korang cuba tengok betul-betul. Ya, kat dada dia tu beza kan? Ini adalah Ultraman Mebius Brave. Ya, Mebius Brave. Memang perubahan dia cukup sikit, tapi ya betul, saya tak tipu. Merupakan mainan yang susah nak dapatkan sekarang. Kenapa berbeza kat sini? Sebab ini keluaran versi China Jadi kalau tak silap, dulu Blokis Ultraman daripada GV1 dengan GV5 tu ada versi eksklusif lah. Jadi untuk versi global lain, yang versi China pun lain. Antara untuk versi China, korang akan dapat stand base yang macam ni. Lepas tu korang akan dapat card mirip-mirip Pokemon card lah macam tu. Ataupun TCG. Cuma kalau dari segi aksesori, ya sama aja. Kita tak dapat aksesori tangan, tapi kita dapat ini dia. Ini adalah Mebium Night Brace. Ya. Kalau korang tengok betul-betul kat situ ada macam stiker warna biru kat bahagian hujung brace dia. Dan kat mana korang nak dapatkan mainan ini? Ya, jelasnya dekat Galaxy version 03. Tapi bukan versi global, versi China. Jadi tinggal cari je lah bang Blokis Ultraman GV3 versi China. Lepas tu tinggal belilah kan. Ya, semoga berjaya. Alasan kenapa saya cakap macam tu, sebab GV03 versi China ataupun GV1 hingga 5 versi China itu dipegang oleh scalper semua. Sebabnya kenapa? Korang tengok harga ni. Ya, itu harga yang saya beli untuk satu mainan ni. Adakah berbaloi? Tidak. Terusnya kita ada, ni dia, power up dari Ultraman Mebius, iaitu Ultraman Mebius Burning Brave. Ini muncul di GV10 kalau tak silap dengan Ultraman Oak. Sama seperti GV-GV pada umumnya, kita dapat figura, stand base, stand holder dan juga dia punya aksesori atau option effect part.
Untuk efek part kali ni kita dapat yang cukup unik. Ia tak ada unik mana sebab Ultraman sebelum ni pun ada guna juga dekat GV sebelumnya, iaitu dia punya ni efek untuk pasang kat kaki supaya dia boleh buat macam tendangan berapi lah. Tak silap pertama kali guna efek part ni Ultraman Leo kot. Ini agak mengejutkan saya sebab Mebius banyak yang tak muncul kat Shining version. Ya, banyak yang tak muncul kat Shining version. Mebius yang biasa tak muncul, Brave tak muncul, yang ni pun tak muncul, hanya muncul atau hanya terjual di Galaxy version 10. Itu saja. Dan adakah senang nak cari GV10? Jawapannya tak. Kenapa? Sebab GV10 pun antara GV yang laku keras di pasaran global. Sebab ramai yang suka Ultraman Orb, ada Mebius, alhasil itu pun sold out. Seterusnya, tak ada ni dia, iaitu Ultraman Mebius Phoenix Brave. Ya, gila lah dia punya secara penampilan gagah. Kenapa dia beza? Sebab saya dapat ni di versi Shining version. Berbeza dengan Galaxy version. Galaxy version kita dapat stand base yang cukup template. Kat sini kita dapat miniature stand base. Ya, dengan efek part yang cukup wow juga. Untuk mainan ni, kita dapat efek part untuk tangan dia, iaitu api biru dan juga api oranye yang cukup identik dengan Ultraman Mebius Phoenix Brave. Kenapa saya beli Shining version? Kenapa tak beli Galaxy version? Ya, sebab mana ada Galaxy version untuk Ultraman Mebius Phoenix Brave? Memang tak ada. Dia ni muncul sebagai karakter eksklusif untuk Shining version lah. Buat yang tak tahu, Shining version dia sama macam Galaxy version, cuma ada gimmick lampu. Ya, sebenarnya ada satu lagi tapi saya tak rasa korang boleh dapatkan, iaitu melalui Ultraman Mebius Limited Edition. Tak silap set ni Mebius bersama dengan Impera Seijin. Tapi Mebius kat situ pun lumayan berbeza sebab dia clear color dengan dua jenis warna, iaitu warna biru ungu dan juga warna merah pink. Korang mustahil untuk dapatkan sebab Blockies tu limited edition. Ya, cuma terjual 999 saja. Kalaupun ada, mungkin jatuh kat tangan scalper. Jadi kita global yang nak kumpulkan memang tak kesampaian. Ya, daripada penat-penat cari limited edition, baik ambil ia Shining version aja. Last but not least, kita ada ini dia. Jeng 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 jeng. Gila handsome lah sculpt kepala dia, iaitu Ultraman Mebius Infinity Brave. Gila sampai lupa nama. Jadi muncul kat GV16 dan secara mainan ini dah cukup bagus daripada sculpt, design dan sebagainya, mirip sangat dengan live action. Sama seperti yang sebelumnya, kita dapat stand base dan juga stand holder, cuma berbeza warna dan juga aksesori. Aksesori dia lagi-lagi sama. Tak ada aksesori alternatif tangan, cuma kita dibagi option part, iaitu kita dapat ni. Mungkin ni adalah Cosmo Miracle Slash atau boleh jadi Mebius Slash saja. Selagi boleh nama, saya namakan lah. Cuma sayang Mebius yang ini hanya muncul di GV16. Ya. Cuma jangan nak risau sangat lah sebab GV16 tu masih baru lagi. Setakat ni masih belum sold out. Ya, alasannya sebab dia release tahun lepas. Cuba kalau 2 tahun mendatang, dijamin susah nak cari. Padan muka. Okey, itu dia semua koleksi Ultraman Mebius saya dari original sampai ke Infinity. Cuma sayang, salah satunya Mebius yang tak muncul lagi untuk versi GV adalah Imitation Ultraman Mebius yang muncul kat movie Ultraman Mebius. Ya, sebenarnya dia beza warna, tinggal custom je kan. Tinggal ambil Mebius biasa ni, korang custom, jadilah Imitation Mebius. Kenapa saya tak buat? Sebab tak berani. Takut nanti buruk mainan saya. Dan ya, jumpa korang di video mendatang. Dadah guys.